Mana kau nak? Bang, basikal ajak mana? Mana? Ha, tunjukkan dia basikal ajak. Dia nak basikal ajak ni. Hei, Matin. Bang. Yo. Ya. Ya, dia melayankan ni. Tidak apa pun tak jadi, bang. Dia nak juga basikal ni. Ya. Mana? Ha. Wow. Mana? Kau warna biru. Warna merah. Okey. Oh, lain macam. Macam lain macam bang dia ni. Ya, macam. Ha. Ha, cuba. Cuba berdiri. Mel, biar ayah bagi sini dulu. Cuba naik. Cubalah naik. Daddy tengok apa jadinya. Ha, sepul merah. Boleh, boleh. Oh, sip boleh rendah lagi kan? Ha? Okey tak? Okey tak, Matin? Turun dulu kejap. Turun, turun kejap. Seat tu boleh turun lagi, bro kan? Cukup kau rendahkan seat dia. Ke dah habis turun dulu? Kena tukar batang seat lah. Nanti boleh tukar batang seat. Okey, cuba kaki-kaki sampai tak kaki? Sampai, siapa cakap tak sampai? Bukanlah, itu ada. Itu orang tahan. Okey, ha, okay, tak payah orang tahan. Macam mana kau nak bawa ni pattern ni kau? Ni okey. Okey, seat okey. Okey. Beli. Beli. Ha? Beli. Pakai duit raya you tau. Ha. Ha, duit raya dia. Ha? Beli. Okey. Suka. Warna merah ni. Okey, beli bro. Lagi bayar. Lagi bayar. Berapa? Money 100 tu bagi 3. Bagi 4. Ha? Ah, bagi 4 tu. Ha. Okey. Betul. Sekarang dia jam 2.00. Ini sel. Ha. Jadi pilih RM20 asyik. Okay.